Biasa sebelum shopping saya akan try survey dululah supaya dapat general idea nak beli apa. Taklah terpinga-pinga nanti kat sana. Ki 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 ki. Oh my god. Cantiknya biru ni. Cantik kan? Wow, putih ni pun. Interesting. Tak tahu pula Decathlon ada banyak shop pants yang cantik-cantik. Eh, merah ni pun cantik juga. Oh my god, nak beli yang mana satu ni? Yang ni pun not bad. Feeling-feeling kejap. Akhirnya sampai pun. Jom. Korang nak masuk sini jangan lupa bawa emas ya. Please, kejap kita kasih masuk. Masuk dah. Shopping, shopping, shopping. Yang ni macam okey tapi macam pendek sangat. Dah try dah, memang memang tak sesuai lah yang ni. Yes, ni lah. Macam ni boleh buat jalan-jalan, boleh buat tidur, buat workout, boleh buat berenang. Kan, tak pendek sangat. Baguslah macam ni. Harga pun not bad. Ambil semua saiz daripada S sampai XXL. Takut saiz M dah tak muat dah. Takutnya makin gemuk dah. Hitam. Hitam memanglah selalu nampak cantik kan. Wah, merah okey lah, cantik. Interesting. Oh my god, yes, biru. Biru mesti kena ambil. Cantik gila biru. Suka-suka. Putih memang cantik tapi nanti cepat kotor lah. Sementara tak tahu nak buat keputusan apa ni, nak beli warna apa. So, kita jalan-jalan dulu, cuci mata. Okey okey okey, jom jom balik. Nanti habis duit kat sini. Jom balik. Tadi ingat nak ambil putih je, lalas patah balik ambil semua color sebab semua cantik. Okey, jumpa lagi. Bye.